السلام عليكم، ازيك؟ الاخبار؟ انت مية؟ الحمد لله. ان شاء الله النهارده حنتحدث باللغتين، يعني اللغه الملايويه واللغه العربيه. ليه كده؟ عشان الفيديو ده بتاعي، صح؟ براحتي. يبقى ايه، ان شاء الله حنتحدث عن البودي لانجوش اللي بيستخدم المصريين لما في مصر، عشان لما كنت في مصر انا شفت بعض المصريين بيعمل كده. يلا بينا. اول حاجه، اورارني بيجي جنب dengan kawan yang dirapat dia akan ibus. Ibus apa? Dia akan cium kawan dia. Muah. Muah. Berapa kali? Marratain bas. Ma fiش ziyadah, ma fiش thalat, arba', khamas, ma fiش. Yalla, marratain bas. Dua kali kanan, kiri. Khalas. Itu orang Arab punya style. Jadi kita kalau lah tiba-tiba orang Arab tu dia nak cium kita, kita pun janganlah excited sampai kita bagi 5 kali. Jadi kalau dia bagi 2-2 jelah. Dia ikut negara juga, macam Mesir selalunya 2. Macam ada negara lain dia 3 rasanya lah. Jadi kalau setakat ni Mesir 2 kali tak ada lagi. Dapat 4 dah setakat ni, tak pernah lagi 4. Yang kedua ialah bila mana kita pergi kedai dan kita nak bayar, dan time tu lah orang, ya Allah, orang Arab ni, dia punya prestasi dia tiba-tiba meningkat 300%. Tapi kita nak bayar cashier tu, Aizadfa yang am Aizadfa kut pulus pita'in. Time tu dia tengah, tiba-tiba dia keluarkan mok. Dia nak mok kedai dia lah, dia susun kotak-kotak dia semualah, ya Allah. Kita pun mula macam, ya am Aizadfa, ya am kut pulus dah, ya Allah, ya am. 3-4 kali, lepas tu dia pandang kita seolah-olah kita mengganggu kehidupan dia. Jadi dia akan pandang kita, dia buat muka biasa, muka tak ada perasaan. Tangan dia ni, apa ni? Dia kata apa? Tenang, Shoya. Nani? Omae wa mou shindeiru. Pergilah Mesir, nanti korang faham. Yang ketiga ialah bila mana kita nak pergi suatu tempat dan kita nak naik Tramco. Yang ni van dekat Mesir lah, kita panggil Tramco. Yang kita jumpa Yastar, driver dia kan. Kita kata, Yastar, entah raih sahabat walala. Contoh, Tramco tu tak pergi sahabat, dia pergi Ashir. Jadi dia takkan kata, ya salik mishrah sahabat. Tak ada, tak ada. Ni apa ni, apa ni, senyum-senyum, tak ada, tak ada. Dia akan buat apa? Muka marah, kepala giling, bunyi kata lak dengan ni. Lima benda tu, bila gabung dia jadi apa? Lak. Ni kita tanya, ya santarah sahabat. Lak. Ui, kita macam ku rapu dalam langkah, kadang tak setia kepada. Yang keempat ialah bila mana kita buat lawak dengan orang Arab, ataupun orang Arab buat lawak dengan kita. Kadang-kadang pagi-pagi jumpa kat kedai, dia kata sabah al-ful, kita pun layan lah, dia kata sabah al-ta'amayah. So dia macam, ah, entah masri sah, entah masri. Dia angkat tangan macam ni, kita kena buat apa? Kita kena tangkap, kita kena sambut cinta dia. Kalau tak, tergantung sepi begini saja. Tidak mahu begitu ya. Jadi dia angkat tangan, kita pun, ah, tak kelakar pun sebenarnya. Tapi yelah, kita dah berada dekat negara orang, ikutlah adat-adat kekelakaran dia tu. Kalau bagi dia benda tu kelakar, kita layan lah. Sebab sabah al-ful ni ada dua maksud. Yang kelima ialah kita akan nampak dekat tepi-tepi jalan. Jadi mereka tengah tunggu tramco, tengah tunggu van. Mereka kalau nak pergi suatu tempat, dia akan ada simbol-simbol dia lah, guna tangan. Dia kadang tak perlu perkataan pun, dia cuma angkat tangan dia. Contoh kalau nak pergi sabiak, dia macam ni, sabiak, sabiak, sabiak. Adat tak sebut lah. Kalau buat tangan ni, nanti Yastar tu kalau nampak, dia pun akan tunjuk gini. Maksudnya itu pun nak pergi tempat yang sama. Jadi kalau nak pergi Sabek macam ni, nak pergi Samin macam ni, nak pergi Ashir macam ni, Ashir, Ashir. Ha, tak payah buat macam ni. Macam ni, tak payah nak macam ni. Ni dah macam. Ya, akhir, khalas. ما تنساش بولي لانجوش ده ان شاء الله لما تروح مصر تعرف وحتتعود بالبيئه في مصر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استنى شويه يا عمي، ايه ده؟